Gambar rajah di atas menunjukkan tiga planet dalam sistem suria. Hitung luas permukaan dalam kilometer kuasa 2, kilometer persegi sama juga ketiga-tiga planet. Nyatakan jawapan dalam bentuk piawai kepada tiga angka bererti. Dia dah bagi luas permukaan sfera sama dengan 4 pi j kuasa 2. 4 pi j kuasa 2. Pi 3.142. Jadi A 4 pi j kuasa 2. Kita tengok dia bagi diameter, diameter, diameter. Jadi kita tahu diameter ni hujung ke hujung. Jadi j ni jejari. Jejari maksudnya setengah daripada diameter ataupun jejari sama dengan diameter bahagi 2. Jadi untuk you tarik sama dengan 4 darab pi 3.142 darab diameter bahagi 2. Diameter ialah 4879 bahagi 2 kuasa 2. Di mana kita dapat, ni boleh guna kalkulator je. You tengok. 4 darab 3.142 darab kurungan 4879 bahagi 2 kuasa, tak kuasa 2 dekat sini, sama dengan kita ada 1, 2, 3, kita nampak tak panjang, kita boleh juga tekan ENG ni, dia akan kecilkan. Jadi kita nampak 74.794 kuasa 6, 10 kuasa 6. 74.794 darab 10 kuasa 6. Dia nak bentuk piawai. Jadi dia nak bentuk piawai 3 angka bererti. Kalau 3 angka bererti sampai sini je. Bila sampai sini nombor seterusnya 9. Bila 9 kena tambah 1. Kita dapat 74.8 darab 10 kuasa 6. Jadi sekarang ni bentuk piawai kena sah dekat depan. Bila sekarang ni 74, bila kita bahagi 10 untuk dapat 7.4, bila sini bahagi 10, sini kena darab 10. Bila darab 10 sama juga dengan tambah 1 dekat sini. Jadi dapat 7.48 darab 10, 7. Okey, lepas tu Neptun. Neptun sama dengan 4. Sama dengan 4 darab pi 3.142 darab diameter 49244 bahagi 2 kuasa 2. Guna kalkulator kita dapat 4 darab 3.142 darab 49244 bahagi 2 tekuk. Tutup kuasa 2. Jadi kita dapat, nampak tak panjang, kita boleh tekan ENG ni untuk kecilkan sikit. 7.619 kuasa 9. Ataupun kita tahu 3 angka bererti, kita terus ambil 3 je. 7.62. Sebab 9 kan, 7.62 darab 10 kuasa 9. 7.62 darab 10 kuasa 9. Jadi yang ni memang ni. Okey, kalau tadi tengok. Kalau tadi, kalau tak tekan ENG. Sekejap. Kalau tak tekan ENG, kita tengok ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nampak? Daripada belakang pergi depan ada 9. Jadi kalau kita gerak 9 ke depan, maksudnya kita bahagi kan? Kita bahagi 10 kuasa 9. Jadi kita akan darab 10 kuasa 9 dekat belakang. Okey, mustari pula, mustari sama dengan 4 darab pi 3.142 darab diameter dia 139822 bahagi 2 kuasa 2. Jadi kita dapat 4 darab 3.142 darab 139822 bahagi 2 kuasa, tutup balik kuasa 2. Jadi kita dapat 6.143, ataupun kita tahu 3 angka bererti. Jadi 6142 ni kurang dari 5, so 6.14 10 kuasa 10. 6.14 darab 10 kuasa 10.
Berdasarkan jawapan di A, hitung beza luas permukaan antara planet terbesar dan planet terkecil dalam sistem suria nyatakan dalam 4 angka bererti. Jadi sekarang ni B, kita tengok yang paling besar dengan paling kecil. Paling besar mestilah 10 kuasa 10. Paling kecil kuasa 7. Jadi 6.14 darab 10 kuasa 10 tolak 7.48 darab 10 kuasa 7. Jadi kita tengok sekarang ni yang paling besar kuasa 10. Kalau kita nak jadikan kuasa 10, kita kena darab 10 kuasa 3 kan? 7 darab 10 kuasa 3 baru dapat 10. Bila yang ni darab 10, sini kena bahagi. Bila sini darab 10 kuasa 3, sini kena bahagi 10 kuasa 3. Jadi kita dapat 0.00748, sini akan jadi 6.14 darab 10 kuasa 10. Bila dah sama 10 kuasa 10, kita tambah je 6.14 tambah 0.00748, kita dapat. Jadi yang ni dah sekali, kita 6.14 tambah 0.00748, kita dapat 6.13252 darab 10 kuasa 10. Dia nak 4 angka bererti. 4 angka bererti maksudnya 1, 2, 3, 4 sampai sini. Kita tengok belakang ni 5. Bila 5 kena tambah 1, dia akan jadi 6.133 darab 10 kuasa 10.